noch welches. La hă, să stai. Am atât tu și la. Aorum sau de la drum, hei gând. Pare de gând. Alea de. Baba. O boa dança, o que pensa de mim? Dita, é dito mano. Diga o nome da sua. Jeza, siapa yang kisirah ni? Kisirah siapa? Cungri ay pukio, okay? Cungri, cungri mah foto kisah ko. Dor, okay? Nisal dor. Awak ni kapta puji tiada yang kencing, okay? Kita masih di mana? Oh. Kita ya ni. Kita. Siapa tu di mana? Ananda. Ananda. Ramailu boy ni? Wajar ramailu boy. Yo, cuma tunggu di ko darah matau rumah air aku foto kisah so, kiri kali air lah. Awak dah air na di mana? अबे कहीं लाओ ने आऊं तो ही ना बाय बाय बाब यो फुल लाई यू क्या माला जरा सही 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 काटने ओके Ah, jumpa ya.